Hai semua, salam satu Malaysia. Jenny nak bagi tips untuk kecantikan ya. Lagi sekali Jenny akan memperkenalkan scrub. Ini cara kedua yang Jenny selalu pakai. Memang berbaloi lah, kita boleh dapat sendiri dekat rumah. Bahan-bahannya memang simple. Orang boleh buat scrub muka dekat rumah saja. Tak payah nak beli produk yang mahal-mahal. Okey, pertama sekali kita gunakan gula macam biasa. Gula putih pun boleh. Ini Jenny guna gula perang ya. Ini setengah sudu. Gula setengah sudu. Ini sedikit kunyit. Kalau kunyit ni memang banyak berkesan untuk muka kita. Serbuk kunyit ni memang banyak berkesan. Kalau saudari semua memang tak suka pakai pun boleh, tapi saya sarankan memang wajiblah. Kalau turmeric powder ataupun serbuk kunyit ni memang baik untuk muka kita. Lepas tu aloe vera gel dengan madu ya. Madu setengah sudu, aloe vera gel setengah sudu, kunyit sedikit aja. Jangan banyak, sedikit aja. Lepas tu gula. Ini aja kita campurkan bahan-bahan ini semua. Kita campurkan sebati, lepas tu kita scrub muka. Macam biasalah, kita bangun dari tidur. Lepas kalau boleh, kalau bangun dari tidur, cuci muka, lepas tu baru boleh scrub. Scrub sampai 5 minit ya. Lepas tu cuci dengan air biasa. Bilas dengan air biasa. Memang segar. Pagi-pagi memang segar. Setengah sudu ya gula, setengah sudu, sedikit cukup kunyit, sedikit cukup. Aloe vera gel pun setengah sudu. Madu setengah sudu ya. Kita campur semua ni sebati, lepas tu kita boleh scrub dekat muka. Lepas kita scrub 5 minit tu, jangan kuat sangat ya. Jangan tekan scrub tu dekat muka tu kuat sangat, nanti luka. Pelan-pelan kita scrub muka ni. Lepaskan dia sampai 5 minit ke 6 minit macam tu, lepas tu baru bilas. Kalau orang nak 10 minit pun boleh kita lepas dekat muka tu. Lepas tu baru boleh bilas ya. Ini memang berkesan. Ini cara Jenny lah. Lepas scrub memang kulit akan menjadi segar. Bukan pagi saja ya. Petang ke sebelum tidur pun kita boleh scrub. Tapi selang sehari lah, scrub tu jangan kerap ya. Selang sehari ke, dua hari sekali ke. Kalau Jenny dua hari sekali lah. Macam mana keperluan you orang boleh buat. Okay, terima kasih. Selamat mencuba.